di saat kau sunyi. Lagi kau coba, lagi ku tak peduli. Aku tak mengerti apa kau mau. Lagi kau pemata hati, mahu tak mahu, mahu dirimu lagi. Cumi-cumi. Wow, wow. Jujurnya aku suka masih pada dirinya, walau pernah berbeza langit dan utara. Jujurnya aku suka masih pada dirinya. Pasti kau tak tahu, aku tahu tentang perangaimu. Kau mencoba lagi memanggil kembali di saat kau sunyi. Lagi kau coba, lagi ku tak peduli. Aku tak mengerti apa kau mahu. Lagi kau pemata hati, mahu tak mahu, mahu dirimu lagi. Cumi-cumi. Wow, wow. Jujurnya aku suka masih pada dirinya, walau pernah berbeza langit dan utara. Jujurnya aku suka masih pada dirinya. Pasti kau tak tahu, aku tahu tentang perangaimu. Mungkinkah suatu hari kau akan berubah? Mungkin juga saat rindu sangat nak perform untuk korang semua. But apapun, hi guys, assalamualaikum. Saya Nabila Razali. Okay, Bella, jujur Bella cakap, Bella memang sangat-sangat rindu untuk nyanyi kepada peminat Bella. So alhamdulillah dengan adanya konsert Amal COVID ni merupakan inisiatif daripada Hot FM bersama dengan rangkaian Radio Media Prima untuk menghiburkan korang semua. And I totally understand di apa musim pandemik ni mungkin ada yang terkesan emotionally, financially, but kami sebagai entertainer, we really hope that kita boleh hiburkan hati anda semua yang sedang berduka. Okay, so yeah, tentang konsert Amal COVID ni, ha, ialah kerjasama daripada semua platform Media Prima untuk mengumpul dana bagi bantuan kemanusiaan COVID-19 menerusi tabung kemanusiaan Media Prima NSTP. So bila kita cakap ada hiburan and then ada dana, of course lah, bila kita berhibur ni sambil beramal, taklah kita hiburan semata-mata. Okay, so Bella harap sokongan ini dapat membantu bagi support lah kepada frontliners dan membantu rakyat Malaysia yang terkesan. Okay, so mungkin tanpa lengahkan masa lagi, marilah kita ke lagu yang seterusnya, lagu favourite Bella yang terbaru sekarang ni, Reckless by Madison Beer. I hope you guys enjoy it. A story I hate, and telling it might make me
this chapter's about. How you said there was nobody else. Then you got up and went to her house. You guys always left me out. I still have the letter you wrote when you told me that I was the only girl you'd ever want in your life. Each day goes by and each night I cry. Somebody saw you with her last night. You gave me your word, don't worry about her. You my love for now, but you loved me first. Said you'd never hurt me, but here we are. Oh, you swore on every star. How could you be so reckless with my heart? She must be perfect, oh well. I hope you both go to hell. I still have the letter you wrote when you told me that I was the only girl you'd ever want in your life. I guess my friends were right. With my heart, how could you be so reckless? How could you be so reckless? How could you be so reckless with someone's heart? Hey, this is a story I hear, but I told it to cope with the pain. Sorry if you can't relate. Mungkin korang tertanya-tanya, ha, dana tu dikumpulkan untuk ke mana? Ha, jadi setiap sumbangan yang diterima daripada orang ramai melalui kempen amal ini akan disalurkan untuk tujuan pembelian kelengkapan, perubatan yang kritikal dan juga keperluan lain bagi membantu usaha pemulihan pesakit yang dijangkiti wabak COVID-19. Okay? So, kita di saluran yang betul. So, Bella harap korang semua sambil-sambil berhibur ni jangan lupa untuk hulurkan sedikit bantuan. Alright, jom kita ke lagu yang seterusnya. Yang ni pun lama juga Bella tak nyanyi ni. Finally dapat nyanyikan untuk korang akustik. So Bella harap korang boleh nyanyi sama-sama yang berada di rumah yang sedang menonton. Kita seronok sama-sama. Okay, let's go. Cemburu. Dia terlalu mencoba, tapi aku berhenti.
Jangan kau coba untuk dekati, kena duniamu, kena aku. Jangan kau coba untuk mendekatinya, kerana aku cemburu, Okay, kepada semua yang sedang menonton ni ataupun ada kawan-kawan yang lain yang ingin menyumbang melalui kempen amal ini, korang boleh salurkan sumbangan anda ke tabung ini melalui perbankan dalam talian ataupun secara deposit kepada Media Prima LSTP Humanitarian Fund di nombor yang tertera di bawah ni. Okay, semua detail ada dekat bawah ni, so korang just follow je. Tapi bila akan bacakan jugalah. Okay, dekat akaun Maybank 5141-0532-3170 dan penderma semua boleh mengemail slip transaksi bank dengan menyatakan COVID kepada communications@mediaprima.com.my untuk pengeluaran receipt. Alright, so teruskan beramal dan sambil itu jom kita berhibur kepada lagu yang seterusnya. Bella harap dapat mengambil baliklah memori yang lama. Terimalah lagu Peluang Kedua.
kenangan betul lah peluang kedua ni. Okay, so Bella nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua yang dah menonton daripada awal sampailah ke tak berapa nak hujung ni. Terima kasih banyak kerana sudi mendengar hiburan untuk hari ni, dan Bella harap korang semua terhibur. Dan Bella nak ingatkan lagi sekali, kalau korang semua nak salurkan sumbangan, boleh bagikan bantuan anda, bantuan kemanusiaan COVID-19, menerusi tabung kemanusiaan Media Prima NSTP. Okey, pada alamat apa, kepada yang semua benda yang tertera lah dekat bawah ni, okey, akaun Maybank lah apalah semua. So Bella harap korang semua jangan lupa untuk bantu orang lain dalam kesusahan. And as always, as usual, jangan lupa kalau keluar pakai mask, make it double, pakai hand sanitizer, dan sekiranya tidak perlu, tak payahlah keluar rumah, okey. Stay home, stay safe everyone. Dan for the next performance, yang ni one of my favourite artist juga. So korang semua teruskan berhibur bersama dengan Dayang Nurfaiza. Bye.